ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له Wa ashahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim Ala habibina sayyidina rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasaruhu wa wala Amma ba'an Faya ayuhal ikhwatul mu'minun Usikum wa nafsi bitaqwa Allah Qala Allahu Azza wa Jal Alhamdulillah Ya ayuhahal الذين آمنوا تقو الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, marilah kita bertakwa kepada Allah. Allah mengingatkan kita di dalam kitabnya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan dalam keadaan menyerah diri kepadanya. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Kita bersyukur kepada Allah Kerana kita telah memasuki hari-hari yang paling baik di dalam satu tahun Kita memasuki hari-hari yang paling afdal Untuk melakukan amalan saleh dalam satu tahun Hari-hari ini ramai orang yang terlupa mengenainya Inilah sepuluh Zulhijjah Yang merupakan hari yang paling afdal Sehingga para ulama berbincang Membandingkan sepuluh Zulhijjah Dengan sepuluh hari yang terakhir Ramadhan Dan mereka kebanyakannya bersepakat menyatakan Bersetuju menyatakan Bahawasanya sepuluh Zulhijjah lebih afdal Pada siangnya dan sepuluh Ramadan yang akhir mempunyai kelebihan yang lain yang lebih besar yaitu mempunyai Lailatul Qadar. Namun pada hari-hari amalan saleh yang paling afdal Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut di dalam hadis. Yang disebut oleh Al-Imam At-Tirmizi Al yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi. Al diriwayatkan oleh Abu Daud, diriwayatkan oleh Imam Ahmad diriwayatkan juga oleh Al Imam Al Bukhari sebelum daripada itu di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dengan lafaz Al Tirmizi Nabi menyatakan ma min ayamin Al amal salihu fihinna ahabu ila Allah min hadhihi al ayam al ashar Tidak ada hari-hari yang mana amalan salih di dalamnya lebih disukai oleh Allah subhanahu wa ta'ala lebih daripada 10 hari ini yakni 10 Zulhijjah sahabat tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah walal jihadu fi sabilillah wahai Rasulullah lebih baik daripada jihad pada jalan Allah kerana jihad besar Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan walil jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay' hatta jihad pada jalan Allah kata Nabi melainkan seorang yang keluar berjihad dengan hartanya dan dirinya dengan penuh keikhlasan dan dia tidak mendapat apa-apa pun keuntungan daripada itu kalau itu tak dapat apa hatta sepuluh Zulhijjah tidak lebih afdal daripadanya. Jika sekadar jihad biasa, 10 Zulhijjah lebih afdal daripadanya. Maka Nabi SAW menyebut, Umum, segala amalan saleh pada 10 Zulhijjah, yang, 10 Zulhijjah ini, bermula daripada hari ini, sehingga kepada hari yang ke-10, merupakan paling afdal diamalkan di dalam hari-hari yang sepuluh ini dan jangan kita cuai mengambil kesempatan ini Al-Quran menyebut Zalika wa man yu'adzim fa fa'innaha min taqwal qulub yang demikian itu sesiapa yang menta'zimkan membesarkan syiar Allah syiar-syiar Allah Sesungguhnya itu daripada ketakwaan jantung hatinya Maka kita membesarkan syiar Allah Sepuluh Zulhijjah adalah merupakan antara syiar Allah Kita disuruh membanyakkan amalan salih Membanyakkan doa Membanyakkan bacaan Al-Quran Membanyakkan salat Membanyakkan puasa Membanyakkan sadakah Membanyakkan apa saja amalan Yang disukai oleh Allah SWT Bermula daripada hari ini Sehinggalah 10 Zulhijjah Yang dalam masa yang akan datang ini Jangan kita lepas dari peluang ini Dan ini merupakan syiar Allah Orang-orang yang pergi menunaikan haji Mereka pergi menunaikan haji dengan pantang larang haji Hari Raya ataupun Idul Adha ataupun 10 Zulhijjah Bukan sahaja untuk orang yang pergi haji Tetapi juga untuk kita yang tidak pergi haji Bagi yang tidak pergi haji kita disyariatkan untuk melakukan korban dan korban merupakan sunat mu'akad me Bagi yang berkemampuan Dia melakukannya saban tahun Bagi yang tidak berkemampuan Dia melakukan dengan waktu dan masa yang ia mampu Nabi SAW di dalam hadis Baginda sallallahu alaihi wasallam memberitahu kepada kita. Idza ra'aitum hilala hijjah. Dalam sebahagian riwayat idza al ashru wa arada ahadukum an yudhi fal yumsik an sha'rihi wa azfarih jika sekiranya kamu melihat bulan Zulhijjah, anak bulan Zulhijjah, yakni masuk satu hari bulan dalam kalender Islam dalam kalender qamariah ini masuknya bermula apabila terbenamnya matahari bermulanya hari berikut sebab itu masuknya maghrib apabila kamu melihat bulan Zulhijjah dalam sebahagian riwayat apabila telah masuknya 10 yang awal yakni satu Zulhijjah masuk kamu lihat anak bulan Wa arada ahadukum an dan seseorang kamu ingin melakukan korban. Dia niat, kita niat nak melakukan korban, dah niat tahun ni nak melakukan korban. Fal yumsik an sya'rihi wa adfarihi kata Nabi, maka dia halang, dia jaga. Jangan dia potong rambutnya dan jangan dia potong kukunya yakni orang yang ingin melakukan korban tidak memotong rambut dan kuku sehinggalah dia melakukan korban seperti mana jamaah haji yang berada di dalam ihram tidak memotong rambut dan kuku demikian orang yang ingin melakukan korban juga diberikan pantang larangnya walaupun majoriti para ulama menyatakan ini merupakan tuntutan yang sangat disunatkan dimakruhkan tidak membatalkan korban jika dia memotongnya tetapi ia merupakan arahan Nabi maka sesiapa yang ingin melakukan korban juga tidak memotong kuku dan rambut kerana Allah Subhanahu wa taala ingin menjadikan kita merasai berada di dalam pantang larang dan merasai bahawasanya kita sedang melakukan yang terbaik hatta diri sendiri kita tidak memotongnya seperti mana orang haji di dalam keadaan pantang larangnya supaya kita berdisiplin dan bersungguh-sungguh menumpukan diri kepada ibadah di dalam di dalam pada 10 awal Zulhijjah ini. Ini adalah merupakan hari-hari yang terbaik. Majoriti para mufassirin, ulama-ulama tafsir apabila menafsirkan firman Allah surah Al-Fajr wal fajr wa layalin 'ashr dan demi waktu fajar dan malam yang sepuluh majoriti mereka menyatakan malam yang sepuluh itu sepuluh awal Zulhijjah maka sepuluh awal Zulhijjah ini antara yang disuruh antara yang diruayat ialah seperti yang diruayatkan oleh Imam Ahmad di dalam musnadnya Nabi SAW menyatakan ma min ayyamin a'zamu inda Allah wa la ahabbu ila Allah ilayhi al-amalu min hadhihi al-ayyam al-ashr fa akthiru min at-tahlil wa at-takbir wa at-tahmid tidak ada hari-hari yang lebih besar di sisi Allah lebih Allah suka amalan di dalamnya lebih daripada 10 hari ini maka banyakkanlah di dalamnya kamu ber, tahlil yani la ilaha illallah itu makna tahlil dan bertakbir Allahu akbar Allahu akbar dan bertahmid subhanallah alhamdulillah", alhamdulillah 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 dan bertahmid alhamdulillah maka kita lakukan amalan ini para ulama menyebut ada dua jenis takbir Apabila masuknya Zulhijjah Yang pertamanya takbir mutlak Takbir mutlak Di mana saja kita pergi kita bertakbir Di dalam riwayat Al-Imamul Bukhari Abdullah Ibn Umar Dan Abu Hurairah Apabila keluar ke pasar Mereka itu bertakbir Yukabbiran Keluar ke pasar takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Wallahu Akbar Mereka bertakbir Alhamdulillah Alhamdulillah Mereka bertasbih Dalam riwayat ini mereka bertakbir Allahu Akbar Allahu Akbar Yang ini mereka bertakbir Wa yukabbirun nasu Bitakbirihima Dan manusia orang ramai pun bertakbir Ikut mereka Bila masuk Apabila masuk Al-Ashr 10 ini Ini namanya takbir mutlak Takbir muqayyad Ialah takbir yang kita takbir Apabila selesai daripada Salat fardu Takbir itu yang selesai Salat fardu kita bertakbir Bermula pada pagi hari Arafah Dan seperti mana yang telah Kita keluarkan ha, uh, Fatwa Dan pandangan dalam hal ini Untuk diberikan kepada masjid-masjid Supaya imam-imam mengamalkannya Bukan bermula pada hari raya Tetapi bermula pada hari Arafah Pagi Arafah Takbir Muqayyad Bermula di mana imam memulakan takbir Selepas daripada salat fajar Kerana hari-hari ini ialah hari-hari membesarkan Allah Sehingga Maimun bin Mehran Dia menyatakan bahawasanya Apabila sampai 10 Zulhijjah ini dia andakan ushab bihu bil amwaji min kathratiha. Aku bayangkan 10 Zulhijjah ini ketika duduk di pada zaman sahabat dan zaman tabi'in bagaikan lautan mendengar takbir di sana sini. Zaman sudah berubah. Manusia sudah tidak bertakbir lagi 10 Zulhijjah. Walaupun sepatutnya manusia membanyakkan takbir. Kita bersama dengan keluarga kita juga bertakbir Pergi ke mana-mana bertakbir. Dan Nabi SAW menyuruh melakukan amalan salih. Di, di samping salat yang kita lakukan, kita semua tahu seafdol afdol salat, afdol salati, ba'da salatil maktubati, as-salatu fi jawfil layil. Hadis riwayat Imam Muslim. Seafdol afdol salat, selepas daripada salat fardu, ialah salat di pertengahan malam. saya berpesan pada diri saya dan semua kita, melazimi salat tahajud, kerana ia merupakan ubat, bagi segala penyakit dalam kehidupan ini, melazimi tahajud, itu adalah waktu yang mana kita dekat dengan Allah, orang-orang yang bertahajud, orang-orang yang semayang dalam kesunyian malam, mengadu dan merintih memohon kepada Allah, Allah merahmati hidupnya dengan berbagai-bagai cara dan berbagai-bagai keancaiban jangan tinggalkan itulah yang menjadi kekuatan Nabi dan kekuatan para sahabat radhiyallahu anhu sehingga Allah ingatkan wa minal laili fasjud lahu wa sabbihu tawila pada waktu malam kamu sujud padanya dan tasbih kepadanya pada malam yang panjang. Inna haulai yuhibbun al wa yadharun wara'ahum yooman Sesungguhnya mereka itu orang-orang yang tidak sujud, yang tidak menerima ajaran Tuhan. Yuhibbun al sukakan yang tergesa-gesa, sukakan yang cepat, yang bahan yang nak di dunia ini dan meninggalkan di belakang mereka hari yang sangat berat. Adapun kita meninggalkan tempat tidur kenikmatan tidur kerana mengharapkan hari yang sangat penting iaitu hari bertemu Tuhan. Hidup banyak kesibukan, hatta nabi juga banyak kesibukannya. Allah Subhanahu wa taala menyuruh baginda semayang malam. Kerana itu amalan salih yang baik. Ya ayuhal muzammil. Kumil layla illa qalila nisfahu awin kus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'at al-layli ya ashadd wa, wa ash wa aqwa muqila innalaka fin nahari sabhan tawila wahai orang yang berselimut bangun malam melainkan sedikit separuh ataupun kurang daripadanya dan tambahkan daripadanya dan baca al-Quran dengan bacaan yang elok kami akan campakkan kepadamu perkataan yang berat yang ini wahyu berat beban tanggungjawab yang berat dan sesungguhnya keadaan malam itu menjadikan engkau lebih khusyuk dan lebih lurus bacaannya lebih tertumpu bacaannya sesungguhnya engkau pada waktu siang mempunyai urusan yang banyak siang kerja banyak salat pun kadang-kadang tak beri perhatian malam manusia memberikan tumpuan sepuluh yang akhir ini Sepuluh yang awal Zulhijjah ini Lazimi salat Lazimi salat Demikian juga puasa Merupakan amalan salih Berpuasa pada sepuluh yang awal Bagi yang mampu Terutama hari-hari Isnin, Khamis Ataupun berselang seli berpuasa Terutama pada hari Arafah Setiap hari yang kita puasa Man sama yauman fisa bilillah Ba'adallahu wajahu anin nar sab'ina kharifah Hadis Muslim Siapa yang puasa satu hari Kerana mencari reza Allah pada jalan Allah Allah subhanahu wa ta'ala jauhkan wajahnya daripada neraka 70 kharif Satu kharif ini 70 musim perjalanan Maka puasa Maka zikir Maka berdoa Walaupun tidak semestinya seterus 10 hari berturut-turut tapi lakukanlah amalan saleh sepanjang 10 hari ini bukan tidak semestinya puasa 10 hari berturut-turut jika mampu ia boleh melakukannya barangkali yang bertugas dan seumpamanya tapi berusaha untuk puasa berusaha untuk zikir berusaha untuk berdoa kerana ini hari-hari yang baik mudah-mudahan doa kita mustajab Addu'a ialah ibadah. Doa itu adalah ibadah. Mudah-mudahan kita mengambil manfaat daripada 10 Zulhijjah ini. Ia merupakan merupakan hari yang lebih yang paling afdal. Hari yang ahabbu ila Allah, a'zamu 'inda Allah, yang paling Allah sayang, yang paling besar di sisi Allah. Maka sesiapa yang ingin bersedekah, bersedekah pada 10 hari ini. Sesiapa yang ingin berpuasa, berpuasa. Siapa yang ingin berdoa, berdoa. Siapa yang ingin menziarahi rakannya, merupakan amalan soleh, ziarah. Ziarahi orang sakit, ziarah. Pulang melawat ibu bapanya, itu amalan soleh. lakukanlah. Kena ini waktu yang Allah suka. Dengan amalan soleh, diangkatnya doa. Dimustajabkan pengharapan kita kepada Allah SWT. Barakallahu li walakum fil Qur'anil azim. ونفعني واياكم بالايات وذكر الحكيم الحمد لله الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فيا أيها الإخوة المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله وتزودوا فإن خير زاد التقوى. سلام جمعان يعني رحمة الله. تلم رواية إمام أحمد المسند. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bah Inna doa la yurat bain al adhani wal iqamah fad'u Nabi menyatakan sesungguhnya doa tidak ditolak antara azan dan iqamah maka doa Maka ini antara tempat yang dimustajabkan doa Kita mempelajari bab yang dinamakan dengan fiqhud doa kebijaksanaan atau kefakihan berdoa Doa merupakan pemohonan hamba pada Allah Tapi orang-orang yang memohon pada Allah dengan bersungguh-sungguh Dia akan mencapai maksudnya Kerana bersungguh-sungguh dia mengharapkan rahmat Allah Orang-orang yang doa kepada Allah sambil lewa Sekadar mengaminkan Ataupun sekadar mengangkat tangan sudah pasti dia tidak bersungguh-sungguh dalam doanya dan nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan innallaha la yaqbalu du'a min qalbin lahin ghafil Allah taala tak terima doa daripada hati yang cuai dan lalai yakni orang yang tak mempedulikan apa yang dia pohon seperti mana yang kita sebut hari-hari yang 10 ini yang paling afdal untuk kita melakukan amalan saleh ia seperti hari-hari lain tetapi Allah melimpahkan nikmat dan rahmatnya dan keberkatannya. Maka kita ambil kesempatan berdoa. Kita cari pada waktu yang mustajab, tengah malam mustajab berdoa. Ketika sujud mustajab doa. Antara azan dan iqamah kita berdoa. Kena ketika itu mustajab Maka sesiapa yang berdoa bersungguh Bergabung dengan kesungguhan doa Pemohonan yang bijak Dan waktu yang yang tepat Maka doa akan mustajab Maka berdoalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Dalam waktu-waktu yang mustajab Inna Allah wa <Sessizuk> malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhal ladhina amanu Sallu alaihi wa sallimu taslima Sesungguhnya Allah dan malaikatnya berserawat kepada Nabi Wahai orang-orang yang beriman hendaklah kamu berselawat dan salam kepadanya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun Majid. Allahumma ighfiril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Al-ahya minhum wal-amwat Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat Wa al-Hajah. Ya Allah ampunilah seluruh kaum muslimin Sama ada yang hidup ataupun yang telah mati Ya Allah berikalah petunjuk Hidayah serta rahmatmu Kepada kami sekalian hamba-hambamu Dan kepada pemimpin kami Terutama Raja Pemerintah Negeri Perlis Tengku Syed Sirajuddin Ibnu Almarhum Tuanku Syed Putra Jamalul Lail Dan Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Ibnu Tuanku Syed Sirajuddin Jamalul Lail Setakam kerabat baginda Supaya sentiasa beramal dengan kitabmu Dan sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Engkau lanjutkanlah usia baginda berdua dalam keadaan selamat Sehat sejahtera Semoga dengan kesihatan yang baik yang telah engkau kurniakan kepada baginda berdua terlaksananya pemerintahan yang adil lagi diridai olehmu Ya Rahman Ya Wadud engkau semarakkanlah dalam jiwa kami kasih sayang keranamu sehingga tersebarnya cinta dan kasih yang engkau reda engkau baikilah keluarga kami anak isteri kami, saudara mara kami jiran tetangga kami dan seluruh mereka yang kami kasihi Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun واجعلنا للمتقين اماما. اللهم انا نسألك العفو والعافية في الدنيا والاخرة. اللهم انا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا، واهلينا واموالنا. اللهم استر عوراتنا، وامن روعاتنا، واحفظ بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بك من ان نغتال من تحتنا. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون